apa ni demi maruah dewan. Kita ni mengamalkan spesial of power. Parlimen lain, government lain, sekitar lain. Saya lihat, ini saya cakap di parlimen. Saya ahli parlimen, malu kalau orang luar tengok. Pengalaman saya dalam parlimen lebih 20 tahun. Tak pernah kita tengok pilihan satu atau yang baru begitu banyak. Ini sampai 24 pilihan. Mengapa tidak dilantik bawa dulu pada select komiti? Seperti mana yang kita buat dulu. Apa yang menteri kata, kita akan cadangkan pindaan di peringkat jawatankuasa. Apa maksud dia? Ha. Pada dasar lulus dulu. Jadi bila dah lulus, dah kahwin baru bincang. Pas kahwin berapa? Itu yang jadi masalah. Jadi saya rasa, saya terima baik yang lembah pantai kata tadi. Cara yang terbaik, kita buat secara select committee. Dan begitu menteri sendiri pun tidak pasti apa yang nak dibawa. Dan pada peringkat dasar kita nak putuskan dan tertaluk kepada pindaan di peringkat kedua iaitu jawatan kuasa. Apa ni? Dan telah speaker, benda ni tak perlu dibahas. Bawa usul. Bawa usul dan bawa. Buat kepada jawatan kuasa, kenapa dibahas? Buang masa saja. Untuk apa kita bahas? Untuk apa kita bahas? Kalau bawa select committee ada pindaan, adakah akan dibawa balik ke dewan? Buang masa. Dua kali bahas. Untuk apa? Tolonglah, ini untuk maruah kami sebagai ahli parlimen. Malulah saya sebagai ahli parlimen kalau peraturan parlimen apa kita tak faham. Dahlah nak tabir kerajaan tak kerti, nak tabir ekonomi tak pandai, nak tabir kerajaan tak pandai, nak tabir parlimen pun tak pandai. Ya, silap. Boman, semerum. Ini bukan saja moral dewan rakyat ini. Kerana apa yang kita bincangkan ialah institusi yang cukup penting kepada negara kita. Ini moral dan juga moral kedudukan PDRM. Kalau kita di dalam dewan ini nak memikirkan masa depan PDRM dalam sewenang-wenangnya seperti itu, rakyat akan melihat bahawa kita tidak serius. Lebih-lebih lagi dalam konteks perkara yang boleh menentukan hala tuju PDRM dan kedudukan moral mereka sendiri. Sebab itu saya harap bahawa dewan speaker sendiri mengambil satu keputusan yang betul-betul tegas supaya rakyat dapat tengok apa yang kita bincangkan di dewan ini yang akan menjejas dan juga akan menentukan kedudukan PDRM, satu institusi yang cukup dihormati, mesti juga dibahas dan dibincangkan secara hormat. Yang kita nak bincang ni agensi polis diraja Malaysia berusia 200 tahun. Tadi ada usul bahawa perkara ini tidak dirujuk kepada select committee jawatan kuasa khas. Kita belum dengar lagi usul itu apa. Kalau boleh, usul itu select committee bincang, kemudian hasil select committee rumusan dia bawa ke dewan kita. Betul, betul. Sudah faham, faham. Betul.